daripada Muzium Warisan Melayu UPM. Hari ini saya akan menjelaskan sedikit mengenai rumah tradisional warisan negeri Perak. Rumah tradisional ini dimiliki oleh seorang pendekar terkenal dari kampung pendiat negeri Perak, iaitu Uda Noh bin Kandar Jaafar. Rumah ini terletak di pinggir Sungai Perak dan dibina pada tahun 1901. Kalau nak tahu kelebihan dan keistimewaan rumah ini, jom kita pergi tengok. Bagi masyarakat setempat pada waktu tersebut, rumah Noh Uda Kandar Jaafar ini mempunyai ciri-ciri keselamatan yang tersendiri. Antaranya, ciri keselamatannya dapat dilihat pada tiang rumah tersebut. Sekitar abad ke-19 hingga abad ke-20, pengangkutan utama masyarakat setempat menggunakan laluan air. Oleh sebab itu juga, kebanyakan rumah dibina di pinggir sungai. Dan disebabkan itu juga, tiang rumah dibina tinggi untuk mengelakkan binatang buas menyerang pada waktu malam dan melindungi daripada limpahan air banjir yang datang daripada Sungai Perak. Ciri keselamatan lain bagi rumah ini ialah tangga yang dibina hampir 75 darjah bagi mengelakkan penceroboh masuk dengan tergesa-gesa. Setiap orang yang ingin masuk ke dalam rumah ini perlu berhati-hati agar tidak jatuh tersungkur ke tanah semula. Antara ciri keselamatan lain yang terdapat pada rumah ini adalah seperti lubang di sebelah kiri saya yang dikenali sebagai lubang senjata. Lubang senjata ini digunakan untuk penghuni dalam rumah mengintai siapa yang datang ke rumah, dan jika tetamu yang hadir itu merupakan musuh, serangan hendap boleh dilakukan dengan menggunakan senapang, lembing maupun buluh runcing untuk menghalau musuh tersebut. Seterusnya kita beralih pula kepada tingkat rumah. Setiap tingkat di dalam rumah ini mempunyai jeriji besi yang rapat yang mengelak pencerobohan yang datang daripada luar. Jika dilihat, pintu utama di bahagian hadapan dan bahagian belakang rumah mempunyai sistem selat kayu yang sangat kukuh. Ciri keselamatan terakhir yang terdapat di dalam rumah ini ialah rumah ini mempunyai ruang persembunyian ataupun panic room yang terdapat di bahagian loteng, dan di atas inilah ruang persembunyian tersebut. Bahagian ini digunakan oleh keluarga Noh Uda untuk bersembunyi sekiranya terdapat serangan daripada pihak musuh. Dan bahagian bumbung berlantai ini tidak menggunakan tangga kekal tetapi menggunakan tangga yang boleh dilipat dan disimpan setelah digunakan.